صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار او كما قال النبي صلى الله عليه وسلم لا نبي بعد سب سب dan sambil memandu sambil sambil yalah, ada yang berbalik pada surau apa semua sebagaimana biasa kita cuba untuk uh, berkongsi sebahagian daripada intipati ataupun uh, isi buku yang saya karang ayat uh, dan diterbitkan pada tahun 2019 tempoh hari kira-kiranya dah 2023 dah masuk ke 4-5 tahun juga lah 4 tahun eh 4 tahun jadi sepatutnya mungkin dah ada tambahan-tambahan maklumat baru dah seumpamanya uh, terhadap uh, yang uh, seberingkas ini eh Karya ini bukanlah satu benda baru melainkan satu kompilasi ataupun satu rangkuman uh, apa yang sudah dibincangkan khususnya Maulana Muhammad Asy' Yusuf itu, itu yang saya katakan dan beberapa orang guru saya di UM Profesor Madia Dr. Fauzi Draman Profesor Madia sekarang ni dah Profesor Penuh Profesor Dr. Uh, apa nama walaupun manhaj dia lain Profesor Dr. Apa nama, Mustafa Abdullah eh? dalam dalam bidang ulum al-Quran, ulum al-Hadis dan kemudian khusus berkaitan dengan perkembangan pemikiran Islam di alam Melayu yang saya banyak rujuk dan baca daripada karya Dr. Amtul Rahman Abdullah eh, yang masih lagi ada hidup dan uh, sentiasa menulis ada karya barunya uh, terbit sempena pesta buku tempoh hari walaupun agak uzur tapi masih lagi uh, tekal berkarya dan berhubung dengan saya lah Berkaitan dengan buku-buku yang dia tulis Dan juga buku-buku uh, yang saya Tulis dan seumpamanya uh, Saya harap semangat yang sama uh, Turun kepada Saya supaya saya jadi Ahli akademik ke tak jadi ke lepas ni Tak tahulah sebab Viva PhD saya mungkin dalam sebulan dua lagi Mohon doa kepada uh, Mohon doa daripada sahabat-sahabat Sekalian agar termudahkan Dan semoga selepas ada PhD tu saya lebih prolifik lah Lebih lebih ada masa dan lebih boleh fokus untuk menulis dan membantu uh, membantu uh, khususnya Maulana Muhammad Yusuf untuk menyusun semula idea-idea dia yang begitu banyak mencapah dalam kuliah-kuliah beliau yang banyak itu eh. Uh, tak perlu cari benda baru pun sebenarnya tapi uh, membantu ataupun me, me, menggunakan bahan-bahan data-data -bahan, uh, yang sedia ada pun sudah cukup baik sebenarnya untuk akhirnya mengeluarkan di, uh, dikeluarkan sebagai satu rekod uh, perbahasan pemikiran dan seumpamanya eh. Baik kita masih di awal uh, di, dalam buku kita ni bagi yang ada buku muka surat berapa tu? Muka surat uh, muka surat kalau romannya muka surat 10 eh, di awal mukadimah. Uh, tapi kita dah baca dekat dengan 50 muka surat juga, 45 muka surat ya. Eh. Uh, saya mula di sini uh, setelah kita uh, melihat kepada perbezaan perbincangan tentang tafsir atau bentuk-bentuk uh, sumber agama ini iaitu Quran dan hadis dan cara-cara berinteraksi untuk mengambil al-Quran dan hadis sebagai sumber ilmu yakni Quran ada tafsirnya hadis ada syarahnya kemudian juga ditegaskan di sini Uh, saya tulis, okey di sini anda diperhalusi kita akan dapati perbezaan ketara antara rukun Islam dan rukun iman. Rukun iman lima perkara, rukun, iman, rukun Islam lima perkara, rukun iman enam. Tapi uh, Islam bersifat amalan ritual. Kalau siapa perasan ya, kalau siapa perasan uh, ya, Sabrina Zuki Hasroes. Ada persoalan ke, Cik okay, Sabrina? Uh, yang kat tangan ni ada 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 soalan ke ke uh, kalau ada persoalan boleh saja buka mikrofon dan bertanya ataupun uh, pandangan ataupun boleh tulis dalam kita punya checkbox lah ya yeah. um, berkaitan dengan isu tadi saya sentiasa aware tentang pembahagian awal tentang rukun Islam rukun iman dan seumpamanya dah pernah ketika saya Uh, kami aktif dalam mursyid ya, eh, Multaqa Asatizah dan Duat. Ketika itu Dr. Mazidi Malik ada lagi, uh, Zifu Nasir, Dr. Zahruddin pun masih aktif dan seumpamanya. Antara benda yang banyak kita bincang dalam grup WhatsApp pada masa itu isu-isu berkaitan dengan uh, keilmuan lah. Dan antara bendanya sebelum ramai daripada mereka masuk politik dan jadi menteri sebagaimana kita maklum lah ya. Eh. Baik, um, antara benda yang saya tanya kenapa kenapa Malaysia kita tak bezakan antara fiqh dengan syariat. Fiqh dengan syariat. Uh, khususnya bila kita pergi ke UM lah, UM antara contoh terbaik ada fakulti ataupun ada fakulti syariah dan ada fakulti uh, apa nama jabatan syariah dengan jabatan akidah contoh ya. Ada pembahagian dua itu. Uh, kenal, kenapa ada department akidah dengan department uh, jabatan akidah dengan jabatan syariah? Sedangkan uh, seolah-olah dibezakan antara akidah dengan syariah dan akidah tu bukan bawah syariat. Sedangkan bila sebut syariat Islam, akidah tu termasuk daripada syariat Islam lah. Fiqah ya? Juga syariat Islam. Syariat Islam tu apa sahaja yang syariat uh, jalan. Itulah. Pada sunnah. Jadi itu kefahaman saja dan rupa-rupanya di luar negara, di Jordan ke, di Maghribi ke, di Saudi ke apa semua, mereka memang faham macam itu. Bila sebut kata syariat Islam, maka akidah usuluddin termasuk daripada perbahasan tentang syariat Islam. Eh. Jadi yang agak istimewa sebab negara kita ni kebanyakan pendiri-pendiri pusat pengajian Islam awal di negara kita ni balik daripada uh, Mesir, uh, apa nama Al-Azhar, jadi pembahagian fakulti ataupun jabatan di pusat-pusat pengajian ikut Al-Azhar dia ada syu'bah akidah dan falasifah. Dia ada usuluddin dan falasifah. Dia ada syu'bah yakni apa nama syariah wal qanun. Ha, pembahagiannya di situ. Jadi prototipe itulah kita buat balik guru-guru kita lah dulu uh, yang bawa balik the pioneer ni, uh, the ancestor ni the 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 apa nama The kita panggil apa sekarang ni, uh, ni apa nama pengasas-pengasas ni, pengasas-pengasas uh, produk ni, dipanggil panggil apa, founder, uh, the, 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 the father founder kita ni, uh, mereka ikut, uh, apa nama, uh, Mesir punya kaedah. Maka menyebabkan, dari awal lagi di peringkat degree, saya bincang juga dengan Ustaz Fawaz Fadil, perkara ini dia pun macam setujulah. Sebab bila diperkat first degree, kita dah membezakan antara Usuluddin dengan syariah. Fakulti Usuluddin dengan Fakulti Syariah. Menyebabkan kesepaduan ilmu tu dari awal lagi. Bahkan satu masa dulu, kata Dr. Fauzi Rahman kepada saya, kepada kami dalam kelas, ilmu takhrijul hadith tidak langsung dipelajari oleh pelajar-pelajar aliran syariah. UF. Ha, jadi tak pelik lah. Di peringkat awal degree lagi dah ada dikotomi ha, ataupun kita nak kata sekular tu tidak dikotomi, pemisahan. Soalannya uh, awak entah orang syariah jangan bincang bab Usuluddin. Entah orang Usuluddin jangan bincang bab syariah. Ia berbeza dengan beberapa keendah di luar negara iaitu di mana di peringkat first degree mereka di, dipanggil dirosah Islamiah Sahabat-sahabat saya yang mengaji di Morocco ya bila first degree mereka dinamakan derosa Islaminya. maksudnya mengaji semua usul dalam dalam uh, madah-madah dalam mereka punya uh, syllabus ataupun qara mereka belajar semua semua mereka punya madahlah uh, usul tafsir usul hadis usul usul fiqah belajar belaka dulu then di peringkat master dan phd baru terkhusus nak ambil fiq usul fiqh nak ambil uh, apa dia uh, akidah apa uh, nama uh, nak ambil syariah wal qanun nak ambil apa semua uh, semua di peringkat master dan PhD di peringkat degree dia panggil dirasat islamiah belajar semua benda dulu eh? Uh, kalau begitu uh, mungkin di peringkat awal kesepaduan itu lebih ni dan penguasaan lebih luah lah uh, bayangkan satu masa pelajar-pelajar syariah pelajar-pelajar lebih dan fiqh usul fiqh di jabatan fiqh, usul fiqh, jabatan uh, syariah ahwal kanun syariah ahwal idarah uh, kalau di UM ya ada syariah dol penama uh, falak uh, falak syar'i nah uh, fiq dan falak syar'i uh, mereka tidak ada subjek untuk takrijul hadis maka tak peliklah walaupun lulusan agama ustaz ustazah uh, duduk di jabatan-jabatan agama tapi bab hadis memang boleh kata maklumat yang sangat asas bila disebut tentang hadis palsu, hadis daif, hadis daif jiddan dan perbahagian-perbahagian yang agak umum dalam mustalahil hadis pun mereka agak ganjil dengan dan macam tak faham tentang perkara tersebut satu masa ya Alhamdulillah minta akhir ini dah berbeza lah kerana subjek-subjek itu Alhamdulillah di atas perjuangan guru-guru kita guru-guru kami di UM, di UKM apa semua Uh, semua pelajar pengajian Islam paling tidak di peringkat first degree dah didedahkan kepada disiplin takhrijul hadis. Uh, right? Jadi paling tidak ni kalau bab hadis pun tak selesai tak tahu yang mana sahih dhaif, masadil asliyah dia punya uh, kutubus sittah, kutubus tisah, mana sumber nak cari. Uh, macam mana nak nak, nak bincang benda maqasid syariahnya, uh, nak bincang masalah mursalahnya, nak bincang benda-benda yang lebih teknikal dan fiqh, usul fiqh. Uh, begitulah situasinya sebagai mukaddimah pada malam ini insyaAllah. Baik, saya tulis di situ uh, betapa ada banyak beza antara rukun iman dan rukun Islam. Kalau tengok rukun Islam dalam hadis Jibril, antashhadu an ilaha illallah wa anni rasulullah wa tuqimas solah wa tu'ti az-zakah wa tasum ramadan wa tahujjal baita in istata'ta ilaik sabila. Semua rukun Islam adalah bersabit dengan ritual. Mengucap, solat, puasa, zakat, haji. Dan segala ayat Quran dan Hadis Duk cerita pasal lima perkara ni Kemudian melahirkan ilmu Ilmu fiqh Fiqh dengan makna al-fahm Al-fahmu yakni faham Fiqh yakni tahu ha, Dia punya mag, paling maksimum Maksudnya dia punya The do the don'ts dalam amalan-amalan itu Sehinggalah uh, lah lah uh, Apa nama benda-benda uh, khilaf yang akhirnya ulama' berkhilaf sama ada harus, ada sunat ada makruh dan seumpamanya, maka ada khilaf muqtabat uh, tentang kefahaman setiap hadiah pun semua. Tapi usulnya tidak berubah, iaitu solat puasa zakat haji tak berubah. Yang berubah adalah yang diperincikan dan biasanya dalam daerah sunat, sama ada sunat ataupun tidak, dan kalau tidak sunat, dia akan pergi ke mana? Adakah makruh, adakah harus, dan seumpamanya hukum taklifi. Itu perbincangan. Eh? sistemnya beroperasi begitu. Dan yang duduk uh, bergaduh sakan apa semua, masuk mazhab apa semua betul begini pun, uh, benda-benda khilaf begitu sahaja sebenarnya. Ha, bersabit dengan akidah juga dan bersabit dengan fetah juga. Tapi setiap aliran memang ada golongan yang tak asu. Dari dulu lagi, dari dulu lagi. Itu bukan benda baru. Ya. Itu bukan benda baru. Baik. Tetapi rukun iman kalau perasan antu minabilah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhir wal qadari khairihi wa syarrihi rukun iman yang enam itu semuanya bersabit benda, bersabit dengan ghaibiyat dan sam'iyat. Adapun kalau kita kita akidah asy'ariyah kalam dia bahagikan kepada tiga ilahiyat berkaitan dengan sifat-sifat Allah sifat wajib mustahil harus Ataupun uh, dia masukkan juga bab nubuwat berkaitan dengan sifat wajib mustahil harus bagi seorang Nabi, Rasul Dan juga bab uh, ilahiyat, nubuwat dan sam'iyat iaitu berkaitan dengan syurga, neraka apa semua Yang mana tiga ini pun terangkum dalam pembahagian perbincangan rukun iman yang enam itu ha. Jadi sebenarnya baguslah untuk kita terdedah dengan dua-dua aliran Kaedah ya pada saya perkara itu hanya qawaid al-aqaid. Kaedah-kaedah ka dalam mengaji ilmu akidah yang berdasarkan Quran dengan sunnah. Cuma ada perbezaan, itu pasti. Aa, dan sebagaimana manhaj guru kita, Maulana Muhammad Asri Yusuf, saya masih lagi tekal di atas manhaj tersebut bahawa memang kita sama pada usul akidah. Allahu Ahad, tidak Allah, Allah Isnain, Allah Ahad belaka. Ya, dan kita laisa kami selihi syait belaka. Ya seumpamanya Tapi perincian-perincian yang cukup dalam aa, Memang saya yang tak berapa Tak berapa kuat bahasa Arab pun jadi pening Tuan-tuan, lah, banyak istilah-istilah yang begitu teknikal ni aa, Jadi kita serahkan pada Golongan yang pakar tersebut eh. Kita orang yang separa awam lah pada saya ya. Nak kata kita orang awam sangat pun aa, Tak adalah Tak pandai sangat lah InsyaAllah sebahagian besar pada kita dah Dengar macam-macam wacana Macam-macam pengajian Saya berseutuh dan seumpamanya Cuma ada benda yang kita tak kuasai. Ada orang tak kuasai bahasa Arab dengan begitu uh, fasih. Tapi mulih sikit-sikit. Ada orang uh, begitu begini. Jadi pada saya, kita semua ni insyaAllah uh, berdasarkan semangat hadis Nabi SAW Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu bihi tariqan ilal jannah yang bermaksud siapa yang menempuh suatu jalan atau boleh difahami dengan melalui satu proses untuk menuntut ilmu Maka lahu bihi tariqan ila jannah Allah akan permudahkan jalannya untuk ke syurga. Eh? Insya-Allah uh, minta siapa-siapa cari uh, sanad dan juga riwayat hadis tersebut. Uh, saya tahu cuma sajalah. Uh, minta tuan-tuan cari uh, sanad dan hadis tu post dalam kita punya komen eh bagi yang uh, bagi yang ada uh, ke kelebihan sikit tu. Baik jadi um itu maksudnya. Uh, bila bersifat uh, ghaibiyat dan sam'iyat maka nak dapat tidak disiplin asasnya mesti hanya daripada Al-Quran dan Sunnah. Dan dalam kitab-kitab akidah syairah pun sebut begitu. Apatah lagi kitab-kitab akidah salafiyah. Um, apa nama uliha as, uh, rububiyah uliha asma wa sifat. Segala benda yang bersabit dengan hal ghaibiyat dan sam'iyat, rukun Islam dan rukun iman, asasnya mesti hanya bersumber daripada Al-Quran dan hadis-hadis sahih. Usul dia. Furuk, itu nanti kerana perbezaan kefahaman, dan juga kekuatan riwayat. Itu cerita lain. Eh? Baik, jadi di sini saya sebut, uh, Anda diperhalusi kita akan dapati perbezaan ketara antara rukun Islam dan rukun iman. Rukun iman bersifat amalan ritual. Uh, kaifiatnya ada kaifiat dan ada uh, ada ada uh, ada kaifiat yang khususlah cara takbir cara rokok cara sujud waktu solat waktu puasa uh, semua ada tu secara tetap sebab tu dia punya kaedah dia al-aslu fil, uh, fil ibadah tauqif ataupun al-aslu fil ibadah tahrimun uh, asal usul dalam asal hukum dalam ibadah ni haram sehingga ada dalil yang mewajibkan ataupun mensunatkannya. adapun al-aslu fil ibadah tauqif iaitu asal usul hukum dalam ibadah itu adalah tauqif kita berhenti uh, melainkan ada dalil yang mari suruh kita untuk teruskan buat berbeza dalam hal hal uh, awam al asuf al asuf al asya al ibahah asal bagi benda-benda uh, awam umum makan minum pakai berok kecil itu uh, hukumnya harus makan minum harus uh, kita islam ke kita kafir ke kita apa ke makan minum kita hukumnya harus bagi orang Islam lah orang kafir tak ada hukum uh, maka tapi bila ada dalil kata haram makan babi uh, lahmul khinzir nah makan apa dia khamar iaitu arak maka barulah jatuh hukum haram nah jadi keluasan dalam kehidupan luas semua boleh buat melainkan ada dalil kata tak boleh tapi dalam ibadah semua tak boleh buat melainkan ada dalil kata boleh boleh buat maka ini kontra dan juga berbeza dan cukup mudah untuk kita faham sebenarnya dalam bab ibadah kita hanya terhak kepada apa yang Allah Taala suruh saja jangan duk pada pandang lebih tapi dalam kehidupan dunia, kita boleh explore, kita boleh lakukan inovasi, nak buat bangunan, nak buat kereta, nak buat apa begitu begini, asalkan selagi mana terma, termanya patuh syariat. Kita ikut syariat di bawah, maka boleh diteruskan. Ada dia punya tu. Tuan-tuan dan puan Allah, kalau kita faham yang ni, dah hal-hal begini banyak dibincangkan dalam karya-karya Syed Dr. Yusuf Al-Qardawi, Hafizahullah Ta'ala dan karya-karya ulama-ulama yang lain. Dalam rangka kita memahami bagaimana syariat Islam berfungsi dan bagaimanakah syariat Islam itu adalah anjal dan boleh relevan sepanjang masa sampai ke hari kiamat. Tak kira di negara mana, tak kira di zaman bila, syariat Islam pasti akan boleh untuk berfungsi kerana yang berubah hanya perkara mutaghayyirat. Yang tak berubah benar-benar thawabit, usul akidah, usul ibadah tak akan berubah sampai bila-bila eh tapi perkara yang bersabit dengan mutarayirat sistem dan seumpamanya maka maka apa nama maka boleh apa ustaz ada beza ke dua kaedah al-aslu fil ibadah tahrimun hmm. al-aslu fil ibadah tautih, lebih kurang sama sebenarnya tapi secara perincian ha, Terutama saya cakap memang kena tanya ustaz-ustaz kita yang pakar dalam usul ya ha, usul fiqh lah ha, tetapi secara umumnya ibadah bersifat gitulah ha, terima kasih Terima kasih saudara Nak Amalina kerana mendatangkan uh, riwayat tersebut, riwayat Tirmidhi, nombor 2646. Baik, terima kasih. Uh, ini pentingnya ada interaksi dan uh, bantuan daripada sahabat-sahabat lah. Baik, saya menyebutkan lagi sebab itulah uh, rukun Islam bersifat amal ritual manakala rukun iman lebih kepada iktiqat atau sembilan pergangan dan kefahaman yang utuh dalam hati juga dikenali sebagai amal batin yang tidak terlibat secara zahir. Sebab itulah seorang Muslim belum tentu mencapai tahap mukmin. Akan tetapi seorang mukmin semestinya seorang Muslim. Ini berdasarkan ayat Quran yang jelas menyebutkan tentang Arabi, seorang Arab yang mengaku bahawa dia dah mukmin, tapi Allah Taala suruh Nabi Muhammad bagi tahu dia sebenarnya kamu belum lagi seorang mukmin. Kamu boleh diuji. Katakanlah kamu adalah seorang Muslim baru. begitu ha, ya. Itu membezakan antara Muslim dengan mukmin. Akan tetapi seorang mukmin. Uh, atau perkara-perkara berkaitan rukun iman juga dikaitkan dengan perkara dan urusan alam ghaib ataupun dinamakan ghaibiyat dan hanya boleh didengar atau berbentuk sama'iyat melalui riwayat-riwayat yang sahih tentangnya melalui ayat ayat ini tanda-tanda alamat isyarat tanda yakni wahyu daripada Allah uh, uh, semestinya yang pertama adalah Quran qala Allah dan kedua adalah qala Nabi sallallahu alaihi wasallam iaitu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam hanya dua itu saja sumber dan pintu untuk kita masuk ke alam ra'i. Banyak kekarutan yang berlaku mutakhir ini, segala khurafat, segala benda-benda yang bercanggah, yang ada unsur syirik apa semua tu, bomo, pawan dukun apa semua tu, sebagaimana buku saya satu lagi, Khurafat Tahir dan Mistik, saya berhipotesis masalah sebenarnya adalah kita memang jauh daripada kefahaman hakikat iman kepada alam dan makhluk ra'id menurut Al-Quran dan Sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kerana sumber alam raib kita, kita campur aduk. Antara lain, kita terima juga sumber alam raib kita daripada Tok Bomo Pawan Dukun, daripada Tok Nenek Moyang, daripada cerita-cerita, daripada hikayat-hikayat dan seumpamanya. Sebab tu orang Melayu kita percaya adanya orang bunian. Walha orang bunian tu adalah rekaan hikayat, fiktif. Kalaupun ada betul makhluk macam tu, confirm dia adalah jin ataupun iblis Ha, tapi tidak, ada setengah orang dia percaya Sungguh orang bunian, bunian, bunian ha, Bunian apa, benda tu memang uh, Berasal daripada Hikayat-hikayat Melayu lama Dan ada cerita dia, kebetulan Satu masa saya, masa di UIA Profesor Dr. Muhammad Haji, Isma, uh, Haji Saleh eh, Salah seorang sastrawan negara Dan dia ni pakar dalam hikayat-hikayat Melayu lah Dia datang, dia berceramah, Saya hadir, dia kata, dia pun cerita Tentang asal-muasal bagaimana Orang bunian itu muncul dalam literatur ataupun dalam korpus uh, uh, kepercayaan, folk belief dan juga akhirnya dimasukkan dalam karya sastra Melayu dan akhirnya jadi kepercayaan. Eh. Iaitu kerana uh, di, dikatakan dalam salah satu hikayat Melayu ini, apa dia? Ada seorang raja yang tiba-tiba teringin nak makan uh, daging rusa hitam. Eh. Riwayat ni saya dengar sendiri, Samit tu. Eh. Uh, uh, Sana Ali lah ya, eh. saya dengar daripada Prof. Muhammad Haji Saleh sendiri. Uh, dalam dalam dewan chancellery ataupun dewan uh, besar apa nama uh, Colosseum UIA itu ya. Maka Profesor Muhammad Jisali kata apa dia? Uh, ceritanya adalah soal raja yang nak makan daging rusa hitam. Maka dia arahkanlah hulu balang dia ni Palimo ke apa semua ni. Dia punya tentera apa semua ni hulu balang ni pergi cari. Cari-cari-cari tak jumpa. Mana nak jumpanya daging kijang hitam. <laughs> nah, apa yang berlaku kemudian disebabkan hulu balang ini uh, tak jumpa dan dia balik dengan satu perasaan yang sangat malu kerana pantang orang Melayu tak dapat fulfill mereka punya raja mereka punya sultan punya permintaan ataupun arahan ataupun perintah punyalah malu mereka uh, si hulu balang ni dia telah minta si raja tadi sultan tadi untuk menyumpah ataupun menyumpah dia dan sekeluarga keturunan dia semua jadi halimunan tak nampak dia orang itulah bermulanya yang namanya orang bunian. La haula wala quwata illa billah. Boleh nampak tak? Ah, ha, tu. Jadi macam mana tu? Macam mana dengan cerita ada orang kahwin dengan orang bunian? Uh, contohnya ada orang yang dikatakan pada setiap malam Jumaat dia akan masuk bilik khas. Ha, jadi dia akan duduk satu malam-malam itulah Isteri dia yang di alam nyata ni pun takkan kacau lah Sebab malam tu khos untuk isteri bunian dia datang Berjumpa dengan dia dan mereka Apa nama meluangkan masa bersamalah Satu malam tersebut Jadi itu misterinya Jadi cerita tu tersebar dan dia ada bilik khos tersebut lah Orang datang apa semua dia akan syaratkan bilik ni tak kacau Sebab isteri saya gini-gini ni Begitu juga lah ketika masuk hari raya ha, Dia akan pergi ke pasar di kampung dia tu Beli baju apa semua dia akan beli dua set. Baju kurun dua set, baju Melayu, baju anak-anak dua set, apa semua betul. Eh? Uh, bila orang tanya kenapa dua ni, uh, dah warna sama, saya pun lebih kurang. Dia kata satu untuk yang di rumah, satu lagi untuk di alam sana. Apa sebenarnya benda ni tuan-tuan? Masa kecil dulu saya dok baca baca literature lagu ni dalam mastika lah. Of course mastika lah antara Eh. Dan saya dok dengar orang tua-tua dok -tua cerita perkara ini, maka Uh, of course timbul takjub pada si fulan ni hembak dia. Tambah-tambah dia ni memang kemudian diiktiraf sebagai orang yang reti berubah. Dalam dalam dialek orang Kelantan dia panggil orang reti bomo, reti berubah. Uh, maka masyurlah dia ni reti bomo, reti berubah sebab apa? Isteri dia di alam bunian duk tolong dia. Haa nampak tak cerita tu tu. Jadi bila saya dalam buat kajian, kita dah baca banyak sikit, cerdik lah sikit, mengaji Quran Sunnah apa semua ni, saya berkesimpulan itu semua adalah taktik dan juga satu bentuk marketing ha, sebab apa dia kena cerita dia ada bunian isteri apa semua ni supaya orang nampak dia hebat ada kelebihan mujarab dia berubat dan seumpamanya dan mungkin betul dia ada bela anjing hantu iblis wallahu alam kemungkinan betul tapi cerita dia make up story bahawa dia ada isteri bunian apa semua untuk apa untuk nak bagi tahu orang kamu jangan dengan don't mess with uh, with me because I have somebody from the other world that secure me, uh, that uh, guide me uh, for the for the for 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 what we, uh, I want to do lah. Dah, begitu Jadi rupa-rupanya begitulah. Uh, strateginya lebih kurang sama yang berkait dengan benda ni ni penipu-penipu ni scammer-scammer ni sama saja dalam dalam bangsa kita dalam bangsa lain lebih kurang saja sama ada betul uh, dia adalah penipu ataupun betul dia berinteraksi dengan jin iblis yang menipu dia. Ha, tu kena faham tu. Jadi benda ni nak faham pun ambil masa lama. Saya pun ha, baca, fikir, renung, masuk pengajian Melayu dekat master baru banyak pencerahan jumpa. Sebab literatur-literatur berkaitan dengan pemikiran beragama orang Melayu berada dalam pengajian Melayu, tempat pengajian Melayu. Mereka tak bincang dari sudut hukum. Mereka collect data sahaja. Saya tengok, uish, ini bagus. Maka saya keluarkan. Eh, marahlah mereka pada saya. Eh. Baik, itu maksudnya. Ah, dah. Begitu jugalah bila dia beli pakaian uh, baju apa nama? Bila dia beli baju-baju raya di cuba kita fikir logik sikit je. Adakah orang bunian pakai baju uh, baju macam orang kita? Kalau bunian tu adalah salah satu sifat jin-jin yang di alam sana. Dia pakai baju Superman, Atroman, baju macam Ustaz Syihabuddin buat. T-shirt dia apa semua tu sama ke? Takkan dia pakai baju macam kita, baju kapas ni sebab dia makhluk halus dia orang alam sana kita tak fikir ke benda tu dulu orang dulu tak fikir tak benda tu dulu ha, tak fikir sebab fokus kepada takjub oh hebat ni oh jangan main dengan dia ni isteri dia alam sana ada ni Tamu-tamu ha, mereka yang minat dok baca novel apa dia tamar jalis uh, anjang aki ya eh? bercakap dengan bercakap dengan ji waktu ha, memang makanan dia lah. jadi macam dah beginilah siapa-siapa ha, ada pengalaman nak share boleh buka mikrofon mohon share ya. Uh, tak setuju Ustaz. Uh, betul Ustaz. Boleh, boleh, boleh. boleh. Tak apa. Kita buka uh, sesi kita ni untuk uh, sesiapa yang nak share dan bersuara-bersuara ya. Baik kita pergi lagi sikit, laju sikit. Uh, ni muka dimah panjang lagi ni. Sebab itu adalah. Ya, yeah, uh, Ustaz, Ustaz, Ustaz Lee. Sila, sila. Assalamualaikum Ustaz. Ana nak saja kongsi sikit. Ana dalam beberapa hari lepas ada satu, apa pendapat Ustaz? <laughs> tapi baguslah sel selalu sembang dengan Ustaz Tapi nak supaya kongsi ramai-ramai Ustaz boleh berkat pendapat Saya berapa, oh bukan berapa hari lepas Berapa bulan lah, sebulan lepas Ada sahabat ni Dia jumpa satu uskun, uskun Ustaz oh. <laughs> <laughs> Ustaz dukun lah yeah, yeah. Yeah. Ha, Jadi bila bawa ada macam gangguan ni jadi uh, Uskon ni kata sebenarnya pada engkau ni ada tiga ekor jin ganggu saya pun tak tahulah betul kata ada ekor jin tu kan dia kata hmm. uh, jadi satu ekor dia nak seribu lah oh. kalau dia boleh lepaskan tiga <laughs> ekor <laughs> saya, nice. saya cuma cakap dia ini sebenarnya uh, ustaz tu yang berekornya dia kata bukan <laughs> jin tu <laughs> tapi ajik ustaz, uh, kau siapa mungkin ada pengalaman bila kawan uh, sahabat ni mengadu pada saya, kan, kita ni, sedang sembang tu, ustaz tu call dia. Oh. Dia tahu, apa kau cakap tentang aku, dia tu. Terkejut oh. kawan ni. Oh. Ah, apa pendapat ustaz? Hubungan macam mana dia boleh tahu orang tu sedang report kat kita tu. Padahal dia tempat yang jauh tu. Saya sembang apa kat kedai kopi. <laughs> kedai oh. mama. Apa ustaz-ustaz? Saja ustaz? nak kongsi ustaz. Apa mungkin ustaz ada pengalaman? Baik, wallahu alam kalau kalau saya guna perspektif saya yang kritikal tadi, saya akan katakan pertama uh, tadilah premisnya adalah sama ada dia temberang, dia memang menipu apa semua macam begini, dia psycho saja. Saya ada cerita khusus orang yang kena psycho ni sehingga habis duitlah. lah uh, tapi dalam masa yang sama kita tak rafikan ada manusia yang berinteraksi dengan jin iblis dan mereka menggunakan khidmat jin iblis ni untuk buat gangguan pada orang dan mereka memang adalah pengetahuan-pengetahuan uh, yang tertentu tentang perkara tersebut. Dan ramai orang kena santau apa semua. Kita tak nafi ya. Eh? Walaupun kita kritikal bahawa ada setengah benda adalah tipu apa semua gitu begini. Tapi sehir apa semua gitu begini pun kita iktiraf kerana Quran ada dan seumpamanya. Cuma lagi, kepercayaan kita kepada perkara-perkara ini tidaklah membawa kita kepada takut, gerun dan akhirnya sehingga percaya dan sehingganya akhirnya meminta pertolongan daripada jin-jin dan bomoh-bomoh itu. Sepatutnya lagi kita percaya, maka lagi kita yakin bahawa mereka ni kalau kita faham sungguh jin iblis seher ni takkan boleh berlaku, takkan boleh terjadi kalau Allah tak izinkan mereka. Jelas Quran sebut akan perkara tersebut. Maka lagi utuh iman kita tentang gangguan-gangguan ini, maka secara otomatik makin kuat pergantungan kita pada Allah kerana kita yakin dengan membaca doa-doa daripada sunnah dengan tidak meninggalkan bacaan ayatul kursi selepas daripada salat. Dengan tidak meninggalkan bacaan ayatul kursi sebelum kita tidur. Bila nak buat apa-apa, baca bismillah. Minum, baca bismillah. Nak duduk, baca bismillah. Masuk ke... Maksudnya kehidupan kita dihiasi dengan bacaan-bacaan zikir-zikir yang sunnah. Maka kita yakin kita beriktifat Allah Ta'ala jaga kita. Dan jika jadi juga kosdzon zan kita pada Allah bahawa Allah nak kafarah dosa kita dan akhirnya ada benda-benda yang lebih baik Allah taala sediakan untuk kita lah itu cara kita berinteraksi dengan hal-hal ini eh? untuk nak nafikan Aa, but, tapi adakah perkara-perkara itu menyebabkan mereka berada di atas landasan kebenaran tidak ya saya pernah tanya kepada uh, guru saya bila saya balik kelantan uh, saya tanya kepada Maulana Hanif eh? uh, bila ada orang pergi jumpa bomoh Contohnya nak buang batu-batu uh, karang ya. Dah betul bomoh tu boleh buat. Hilang betul keluar depan mata biji. Sama ada dia guna silap mata ke. Sama ada betul jin yang dia guna tu pantu dia korek keluar bedah batin lagu mana. Tapi itu tidak menjadi satu hujah. Benda yang dia buat itu adalah patuh syariat dan juga diterima di sisi Islam. Ia tetap satu bentuk sihir guna khidmat jin iblis. Kalaupun tidak menggunakan tipu tipu muslihat silap mata maka ia tetap bukan perkara yang patuh syariat. Tetap dosa besar, kena taubat dan Alhamdulillah lah kalau dah sihat tu, kira okay, bonus daripada Allah lah. Kita khawatir bila guna khidmat bomoh, dia bagi syarat macam-macam, jangan semayang, uh, kena bertapa, dijirat Cina apa semua. Nak, niatnya nak sihat, of course. Tapi tiba-tiba mati dalam proses untuk uh, buat benda-benda yang ada unsur syirik pada Allah itu. Uh, jadi keadaan mati kita tu macam mana akidah. Sedangkan benda yang tok bomoh tu suruh, suruh buat kadang-kadang benda yang uh, jelas langgar syarak langgar akidah dan seumpamanya uh, fadilat usyih ustaz terus pernah sebut tentang apa nama ada orang yang ditawarkan ataupun disuruh oleh bomoh untuk makan abu mayat orang bukan Islam dalam rangka syarat untuk dia menjadi seorang yang uh, n -n nak merawat penyakit dia tu. nampak ini semua premis-premis yang berlaku khurafat tahyul mistik perkara ini berlaku kerana tak jelasnya kita. Konsep iman kepada alam dan makhluk raib menurut kerangka Al-Quran dan Sunnah. Ha, kerana akses kita kepada alam raib, makhluk raib bukan hanya Quran Sunnah. Tetapi falsafah. Tetapi Tok Nenek Moyang punya uh, tradisi adat budaya. Termasuklah uh, Bomoh Pawan Dukun punya petua-petua dan seumpamanya. Inilah perjuangan saya daripada buku Israelia ini berjangkit kepada khurafat tahyul mistik dan ada kaitan dengan lanjutan nanti insya-Allah ada rezeki saya nak tulis buku tentang apa dia uh, apa nama Nur Muhammad Wahdatul Wujud dan martabat tujuh di alam Melayu Ha itu dia ada kesinambungan iaitu tentang tren pemikiran masyarakat Melayu kita daripada zaman Islam mula-mula sampai 1000 tahun dulu sampailah zaman moden ini. Kenapa walaupun dah moden dah ramai ustaz dah ramai pengajian tapi duduk lagu tu juga cara dia faham agama. Ha, jadi ini bukan sehari dua punya kerja lah sahabat-sahabat sekalian. Ini pun yang ada dengan kita hanya 40 orang. 43, 40 orang lah. Ha, di luar sana yang tak dengar dan 40 orang ni pun mungkin tak setuju semua dengan saya. Ha, tak ada masalah. Itu itu memang sifat dalam dalam perbincangan lah. Ha, tapi nak katanya ramai lagi di luar sana yang kita nak fahamkan tentang hal-hal ini. Sebab tu uh, penting untuk kita memahami uh, realiti konsep ataupun kita kata pattern uh, pemikiran keagamaan, pemikiran beragama uh, masyarakat Melayu kita sebab tu saya pilih bidang ini dan fokus di situlah, uh, disampai saya melihat uh, pentingnya perkara ini difokuskan uh, sebagai kesenambungan uh, dakwah dan perjuangan uh, Maulana Muhammad Asli Yusuf Hafizullahullah Ta'ala. Baik, kita pergi lagi pada peringkat ini lagi, meskipun majoriti umat Islam seluruh dunia menghafal dengan mudah lima rukun iman dan uh, enam rukun ya, lima rukun Islam dan enam rukun iman, tetapi seringkali juga kefahaman menurut konteksnya sebenar, sebagaimana yang Rasulullah SAW dan sahabat bagi nafham tidak dicerap dengan mendasar, khususnya dalam perbahasan rukun iman. Padahal beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala adalah asas uh, utama paling fundamental di sisi akidah Islam yang membedakan seseorang itu sama ada dalam kelompok orang beriman, munafik ataupun kufur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Pada zaman Rasulullah SAW Islam zaman awal di Mekah yang hanya ada adalah orang mukmin, yakni orang Muslim mukmin dan orang kafir. Bila Rasulullah pindah ke Madinah, mula ada grup yang ketiga, yaitu Muslim, yakni mukmin. Insya Allah zaman itu semua mukmin. Kemudiannya apa dia? Kafir, golongan musyrik, golongan kufur. Pada Allah, dan ada golongan yang ketiga baru muncul iaitu golongan munafik. Eh? Uh, sebagian besar adalah Yahudi yang mengaku masuk Islam tapi mereka sebenarnya adalah kufur pada Allah Dalam hati asfali minan nar. Nah. Kemudian ketika selepas Rasulullah wafat mula muncul golongan yang keempat. Ha? mula muncul golongan yang keempat. Muslim, mukmin, kemudian uh, musyrik, kemudian munafik, kemudian golongan uh, golongan yang dianggap sebagai sesat. Islam tapi sesat. Tidak bersama al-jamaah. Mula ada konsep ahli sunnati wal jamaah. Zaman Rasulullah tak pernah wujud uh, istilah konsep ahli sunnati wal jamaah tak tak pernah muncul. Paling awal muncul adalah kalau ikut uh, al-Imam Bukhaari rahimahullah uh, sebagaimana disebut oleh Ibn Abbas radhiyallahu anhu uh, dalam mentafsirkan ayat uh, apa nama? Uh, Uh, ayat berkaitan dengan di akhirat penerima penerima apa uh, nama penerima uh, catatan amalan tangan kanan eh adalah berseri wajah dia dan dalam mentafsirkan ayat tersebut saya tak ingat ayat apa kena tengok balik nanti dalam buku akidah-akidah salah banyak eh uh, disebutkan di situ siapa yang siapa uh, uh, dalam mentafsirkan siapakah golongan yang menerima catatan amalan dengan tangan kanan Wujud, uh, dan wajah mereka itu berseri-seri adalah hum ahli sunnati wal jama'ah. Tetapi riwayat ini dikritik jugalah, bahawa lemahlah begitu-begini, ada perbincangan. Tapi setakat rekod, itulah yang terawal dikatakan uh, munculnya istilah ahli sunnah wal jama'ah oleh sahabat Rasulullah SAW yang kemudian dikembangkan pula oleh ulama-ulama uh, salafus salih yang datang kemudiannya. Itu boleh tengok contohnya antara buku yang bagus akidah ahli sunnah wal jama'ah, syarah akidah ahli sunnah wal jama'ah oleh Siapa dia? Syekh Yazid Abdul Qadir Jawas. Eh? Walaupun sebahagian isinya agak saya tak setuju, tapi bahagian depan itu memang brilliant dan juga memang sangat-sangat-sangat mantap lah. Baik. Seterusnya katanya lagi apa dia? Um, padahal beriman kepada Allah SWT adalah asal paling utama dan itu kelompok orang beriman munafik kufur kepada Allah Taala. Uh, jadi, pada zaman awal Islam, Rasulullah tak ada ahli sunnah wal jamaah lagi. Sebab tu Uh, perbincangan tentang firak uh, aliran pemikiran uh, pada zaman awal Islam setelah Abu Bakar, setelah Rasulullah wafat golongan syiah pun tak muncul lagi uh, golongan syiah dan di, dan kemudian walaupun dah, Ali dah ada pendokongnya dah ada golongan-golongan yang mendokong Ali secara khusus pribadi tapi mereka tidak lagi bawa jadi aliran akidah mereka hanyalah satu kelompok politik uh, tapi mereka mula jadi akidah bila mencipta hadis-hadis palsu untuk justify bahawa Ali adalah pilihan, Ali adalah kelebihannya begini, angka Ali sama dengan Allah Ta'ala. Itu dah jadi lah kemudiannya. Sebab itulah ada perbincangan bahawa uh, jangan pelik kalau jumpa dalam sahih Bukhari, perawi-perawi yang termasuk kelompok Tashayyum ataupun Syiah ni. Ha, tapi kena faham Syiah zaman tu, zaman awal tu bukan lagi Syiah yang akidiyah. Tapi sia-sia. Mereka adalah menjadi syiah ataupun pro Ali kerana siasah. Ha, kerana khilafah dia tu. Tapi tidak dari sudut akidah. Akidah ni kemudian bila dah melampau, dah gulu, dah dah ekstrim dan seumpamanya, mula ada idea bahawa uh, me mereka mula cipta hadis-hadis palsu yang kemudiannya membawa kepada uh, penciptaan doktrin-doktrin akidah. Itu ha, memang menariklah. Saya pun bila duduk dengan masyarakat-masyarakat kita duduk dengar, oh gitu. Oh gini, dah seumpamanya. Ha, luar biasa eh. Baik, untuk lebih faham, tengok tu Quran, Sunnah, maka semua yang adalah ada Quran, Sunnah pada asasnya adalah syariah Islamiyah lah. Itu secara umumnya. Uh, dan kita tengok di situ, perbahasa syariah Islamiyah bersumber Quran dan Sunnah pula biasanya dibahagi kepada tiga negeri. <coughs> Alhamdulillah. Yang pertama, akidah. Yang kedua, ibadah. Yang ketiga, akhlak tetapi di sana ada yang uh, guna <laughs> alhamdulillah ada yang perbagi uh, guna istilah lain usuluddin ada kata ilmu tauhid ha? dan ibadah tu ditukar kepada ilmu fiqh dan seumpamanya dan akhlak dia jadi ilmu tasawuf saya tengok bahawa benda-benda itu dah disak di bawah akidah barulah ilmu tauhid ya? tentang iman apa semua gitu gini ibadah tu bahawa ibadahlah munculnya ilmu fiq uh, Fiqh ibadah dan seumpamanya Fiqh muamalah kemudiannya dalam bak akhlak dalam fiqh muamalah dan seumpamanya eh uh, itu pembahagian taksim para ulama lah ada pelbagai perbezaan tapi sebenarnya semuanya berasaskan kepada Quran dan sunnah perbezaannya pada taksim pembahagian-pembahagian uh, itu sahaja baik ilmu akidah dibahaskan berdasarkan dustur ataupun asas sandaran yang dirasakan oleh lima rukun iman uh, salah di sini ni uh, lima enam rukun iman. Eh? Ha, minta, minta, minta tukar ni. Ni salah. Hmm? Enam rukun iman dan juga uh, Caban-cabannya Dalam perbahasan mengenai ibadah pula berkembang menjadi disiplin ilmu yang dikenali sebagai fiqh iaitu fiqh ibadah dan fiqh muamalah kemudiannya dalam berkaitan dengan hal-hal uh, yang bersabit dengan uh, kehidupan harian. Ia didasarkan pula oleh lima pembagian hukum asas yang dikenali sebagai hukum taklifi iaitu wajib, sunat, harus, makruh dan haram. Dia ha. ada satu lagi hukum wada'i, uh, halal, haram, harus, makruh dan seumpamanya pun dinamakan sebagai hukum wada'i. Ini wajib, harus, sunat, hukum taklifi. Itu dalam fiqh uh, usul, uh, dalam usul fiqh kita akan belajar asasnya. Sebab tu molek lah siapa-siapa yang nak serius faham uh, bagaimana agama ini berfungsi ya. Nak dapat tidak antum semua kena ambil kelas secara berstruktur sama ada uh, CJ uh, CJ ataupun diploma ambil usuluddin ataupun syariah ya eh, di UM uh, disuruhkan tempat saya dulu lah, saya ambil diploma usuluddin di situ ataupun di USIM pun dah ada uh, maka daripada situ kita akan nampak bagaimana uh, agama ni daripada asasnya berkembang bercambah kenapa ada aliran salafiyah khalaf, ada istilah salaf khalaf, ada mazhab yang empat ada pembahagian zaman, eh? ada salafi zamani, ada salafi manhaji. Itu semua bila kita tengok daripada awal, usul aqidah, usul ibadah, usul tafsir, usul hadis, Maka kita akan faham, oh patutlah. Eh? Yang gaduh tak habis ni kenapa? Tak faham kenapa dari awal ia terjadi begitu. Kalau kita pergi dari awal agama ni, zaman Rasulullah, barulah kita pergi belakang-belakang-belakang semakin kembang-kembang-kembang, Ha, baru, oh lagu ni, tak ada isu lah kenapa nak bergaduh sangatnya. Ha, faham lah tu. Dah. Tapi sebab ini yang Tok Guru saya ajar, Ustaz saya ajar. Ha, dia duduk situ. Kalau dah macam tu memang tak pergi ke mana eh. Dia jadi tak boleh. Dah kita, saya mengaji dengan Ustaz saya lagu ni. Ustaz dia tu seorang. Dulu kini selamanya 40 tahun, 50 tahun dia hidup. Ustaz dia seorang tu je. Nah, segala-galanya Ustaz tu. Ha, kalau macam tu. Nah kita tak pernah jumpa orang alim, orang soleh, orang, orang alim, orang hebat ni guru seorang saja. Sebutkan siapa? Ulama-ulama Islam, Imam Ghazali, Imam Syafi'i, Imam Ahmad bin Hanbal, siapa lagi? Imam Abu Hanifah. Ada seorang saja guru. Mana ada? Ha? Rasulullah sajalah seorang guru iaitu Jibril yang mengambil wahyu daripada Allah Taala. Uh, Ulama-ulama yang datang kemudian hatta Aisyah radhiyallahu anha sahabat-sahabat Rasulullah ramai mana guru mereka sama-sama mereka mereka guru Uh, golongan tabi'in yang datang kemudian berapa banyak sahabat yang mereka tekuni jumpa untuk ambil riwayat-riwayat hadis uh, jadi guru ni memang kena ramah tuan-tuan apa aliran pun belajarlah guru-guru yang saya duk jumpa sekarang ni yang hebat memang kita tanya memang guru ramai guru dan pelbagai aliran tapi akhirnya kita ambil sikap kita lah kita pilih yang the best untuk kita ah ha, gitu dah ini tidak mengaji <guruh> seorang baru. Satu. Itu pun baru satu dua kelas. Hai. Nah. Baik manakala perbahasan mengenai akhlak berkembang dan biasanya dinamakan pada zaman awal Islam dengan nama tazkiyatun nafs ataupun tazkiyatun nufus, al riqaq tranquility, ketenteraman jiwa ataupun az-zuhud berkaitan dengan uh, tidak uh, tidak mahukan uh, apa drama nak, nak avoid daripada tertipu dengan dunia az-zuhud. Namun kemudian apabila ia diangkat menjadi satu bidang ilmu khusus ia lebih dikenali sebagai ilmu tasawuf. Eh? Ilmu tasawuf. Yang mana istilah sufi tasawuf ni pun ulama' bahas tak tahu mari mana asal dia. Khilaf. Sama ada suf itu adalah daripada suf yakni uh, pakaian uh, dibuat daripada bulu uh, kambing. Ataupun suf iaitu sufi itu adalah lembut. Kelembutan dalam bahasa Arabnya. Dan pelbagai lagi. Uh, khilaf. Dan Ibn Khaldun dalam bab ni membahaskan dengan begitu menarik dan mengkritik tentang Uh, tasawuf dan aliran tasawuf kerana dia hidup dengan melihat betapa kebobrokan banyak berpunca daripada golongan pelampau dalam tasawuf sufi ini. Itu uh, boleh kita baca dalam mukaddimah Ibn Khaldun bagaimana dia begitu pragmatik mengkritik hal-hal uh, tersebut. Eh? Baik. Cuba hadam dengan teliti jadual di bawah. Saya buat jadual ni. Uh, jadual ni. Uh, maksudnya macam mana nak kata ni. Uh, gitulah. Bagaimana saya ulas dah tadilah. Uh, jadual ni sepatut dibuat dengan cantik lagi ya. Quran Sunnah sebagai punca. Untuk memahami apa yang Allah Ta'ala mahukan melalui Al-Quran. Murad. Al apa yang Allah nak. Bila Allah bagi ayat Quran kepada kita. Wahyu dia. Risalah dia. Pada Rasul. Rasul sampai kepada kita. Mesti Allah nak. Sesuatu benda. Uh, disampaikan. Maka para ulama uh, Rasulullah mentafsirkan melalui hadis. Sahabat-sahabat faham hadis Rasulullah. Praktiskan. Maka bila tinggal riwayat-riwayat itu sampai kepada para ulama kita, mereka juga cuba untuk try hard and try best untuk dapatkan kefahaman yang terbaik. Sebab tu munculnya ijtihad-ijtihad pandangan yang pelbagai dan usaha untuk mendapatkan riwayat yang terbaik dan seumpamanya. Luar biasa ulama-ulama uh, kita ya. Luar biasa tuan-tuan. Ha. Baik. Uh, ayat Quran maka ia perlu ditafsirkan. Maka ilmu tafsir ayat Quran menjadi antara ilmu terawal berkembang dan membina disiplin yang tersendiri seawal ia ditanzilkan lagi, diturunkan ya. Manakala sebagai pentafsir kepada Al-Quran, As-Sunnah yang da dari sudut periwayatannya dikenali sebagai al hadis juga mempunyai proses pengumpulan dan penyaringan Tadwinul Hadith. Zaman era Tadwinul Hadith. Pada zaman awal, Rasulullah ada melarang untuk orang-orang kebanyakan tulis hadis, tapi mengappoint beberapa orang sahabat untuk aku uh, kutub aku uh, li, uh, li Abi Shah ada beberapa orang sahabat yang disuruh untuk tulis tapi tak semua tulis berbeza dengan Quran uh, ramai lagi yang disuruh tulis sebab takut campur apa semua gitu gini tapi Melana Muhammad Asy-Yusuf ada pandangan lebih, bah, lebih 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 padu dia kata, uh, sebenarnya Quran zaman Rasulullah pun sudah lengkap 30 juz <laughs> itu nanti boleh tengok perbahasan dia, ya uh, tapi yang umum yang biasa kita tahu adalah uh, Al-Quran memang dah ditulis tapi tidak dikumpulkan secara secara susunan 30 juzuk ataupun 114 surah tapi ia mencapah sahabat ni jaga, sahabat ni jaga, sahabat ni jaga dan bermula daripada era Omar bin Khattab, Osman barulah uh, berjaya di apa nama tadwin ataupun dikompilasikan eh. zaman dia panggil zaman uh, tadwinul Quran eh. uh, dia panggil bukan tadwin zaman jam'ul Quran mengumpulkan Quran eh. ada hadis-hadis khusus setiap kali itu Adapun hadis bermula sepanjang zaman Ibn Shia' az zuhri hampir 100 hijrah arahan daripada khalifah Umar bin abdul aziz untuk mengumpulkan hadis kerana ramai dah banyak dah hadis-hadis palsu muncul dan juga uh, hadis-hadis yang hadis-hadis sahih ataupun sahabat-sahabat ulama-ulama pun uh, maksudnya perlukan uh, rekod itu maka ia adalah projek kerajaan uh, kerajaan yang suruh ulama supaya kumpulkan hadis maka berlakulah era tadwinul hadis periwayatan hadis benda ini direkodkan dengan begitu baik oleh ulama-ulama kita zaman moden, zaman ni apa semua dan anak-anak uh, kita apa sahabat-sahabat kita yang mengaji dalam bidang usul bidang syariah mengambil usul hadis, ulumul hadis apa semua memang duk lalu dan belajar asas perkara-perkara ini insyaAllah eh. Kemudiannya, kemudian muncul penulisan para muhadith kaligus uh, buku dalam bentuk syarah yang ni huraian dan uh, mutun teks Arab uh, hadis yang disusun oleh para imam hadis. Sebagai contoh, Sunan Tis'ah sunan atau kutubut Tis'ah. Ada kutubut Tis'ah, kutubu tis ah, 9. Sahih Bukhari, Sahih Muslim, uh, Sunan Ibn Majah, Sunan Nasai, Sunan Abi Daud, Jami' Tirmidhi, Sunan Ad-Darimi, Musnah Ahmad dan Muwattak Imam Malik. Kemudian daripada itu semualah uh, adanya yang dinamakan syariat Islam. Dan syariat itu secara umum terbagi berdua thawabit yang tekal tidak akan berubah sampai bila-bila usul ibadah, usul akidah, usul ibadah Uh, dan tetapi dan juga ada mutaghayyirat mutaghayyir yang berubah iaitu sistem pelaksanaan dan seumpama-seumpamanya eh Tawabid bermaksud perkara yang tidak akan boleh berubah sampai bila-bila dan bersifat usul dalam akidah ibadah manakala mutaghayyirat pula adalah perkara yang boleh berubah kerana ia bukan uh, ia bukan uh, ia bukan perkara usul tapi furu' cabaranti ranti kerana tiada nas yang jelas hukumnya wajib dan haram mutlak berdasarkan ilah pemboleh ubah seumpama masa realiti zaman masyarakat tempat dan pelbagai faktor ia dibincangkan dalam ilmu usul al Contohnya apa dia? Kaedah memilih pemimpin. Rasulullah tak pernah tinggalkan satu arahan, satu perintah. Kalau kamu nak pilih pemimpin, guna cara ni. Tak ada. Tapi Rasulullah kata, pilihlah pemimpin yang adil, uh, kawil amin. Ada dia bagi ciri-ciri-ciri-ciri. ciri. Tapi sistem untuk pilih, kamu kena mengundi, kamu kena suruh dia berlawan pedang tak ada maka sistem itu berubah-ubah zaman Rasulullah dipilih secara syura uh, selepas zaman Rasulullah wafat Rasulullah tinggalkan isyarat Abu Bakar jadi imam maka umat percaya pada itu adalah isyarat Rasulullah nak kata Umar lah adalah peganti baginda sallallahu alaihi wasallam umat pula tinggalkan nama-nama untuk dipilih berapa nama untuk dipilih begitu juga bila umat meninggal dunia Uthman dipilih Uthman juga meninggalkan beberapa nama untuk dipilih dan Ali dan sort terusnya berubah sehingga muncullah uh, zaman-zaman uh, apa nama uh, raja yang uh, dipanggil feudal Monaki lah, monark raja iaitu Muawiyah bin Abi Sufyan menurunkan kuasa kepada anak dia Yazid bermula di situ mula muncul khilafah khilafah sehingga akhirnya khilafah Uthmaniyah jatuh uh, 1924 kan dan akhirnya hari ini kita berada di negara-negara Islam majoritinya berada dalam uh, sistem demokrasi berparlimen Uh, demokrasi liberal dan seumpamanya dan itu majoriti ulama semasa uh, menganggap itulah uh, kaedah yang terbaik untuk zaman ini kerana uh, pelbagai masalah boleh dijaga contohnya untuk nak tukar pemimpin 5 tahun sekali tak perlu dah nak asah parang menembak mujuk uh, apa nama berpegang macam dulu kalau tak dulu setiap kali nak tukar kerajaan khilafah Abbasiyah nak tukar uh, nak naik memerintah dia kena semelih semua daripada khilafah umayyah punya orang Padahal sama-sama Islam, sama-sama keturunan Arab, tapi semula bukan mainlah lah sebab nak dapat kuasa. Ini cerita politik. Okay. Jadi dengan demokrasi hari ini, paling tidak, walaupun tidak sempurna, dan pelbagai kekurangan, of course, dia bukan sistem solid Islam, cuma ada roh syura sedikit, tetapi ia tetap ada masalah antaranya tidak berlaku pertumpahan darah. Tapi fitnah, caci maki, apa semua tetap berlaku. Berbanding dengan bunuh-membunuh sesama Islam, dengan caci maki yang mereka kena tanggung dosa masing-masing ha, yang mana lebih besar masalah dan uh, apa nama panggil uh, mafsadah dan masalah ha, itu pertimbangan ulama-ulama semasa eh menarik eh Baik, kemudian arkanul iman, ilmu fiqh, akidah itu lima ni kita dah bincang tadi. Berkembang, berkembang menjadi ilmu-ilmu pada hari ini yang pelbagai. Nanti boleh baca ya, sampai ada Islam. Arkanul Islam, ilmu fiqh, akidah, Kemudian berkembang, berkembang. Dan seumpamanya, bahkan Imam Ghazali antara yang membezakan perlunya ada ilmu fadu'ain dan fardu' kifayah. kita terima lah. Dan pada saya, siapa yang kuasai dengan baik ilmu fardu'ain, uh, payahlah untuk mereka untuk terjebak dengan ajaran sesat. Eh? Fardu'ain ini benar-benar wajib tadi lah, usul-usul tadi tu. Nah, kalau dia faham bahawa solat, baik-baik, mesti wajib lima kali sehari semalam. Tiba-tiba dia masuk satu ajaran yang ajar, solat dengan niat saja. Ha, jelah dah. Ini bercanggah dengan fardu'ai, benda paling asas sekali. Maka tak mungkin benda tu betul. Ha, bermaksud orang yang terpengaruh dengan ajaran sesak apa semua ni, melainkan kerana unsur uh, sihir ke, unsur pukau ke apa semua, adalah mereka ni terlalu jahil sungguh ya. Tentang syariat Islam, khususnya ilmu fardu'ai ni. Ha, sampai memang tak boleh nak beza itu kita kata penting itu atau bagusnya juga silibus-silibus uh, sekolah anak-anak kita menekankan ini fatu yang wajib tahu mesti tahu wajib tahu kena test kena tanya syahadah lagu mana uh, uh, apa nama percaya kepada uh, nabi uh, percaya kepada rasul lagu mana ah uh, begitu baik kita pergi sikit lagi ini semua nanti boleh baca sendiri proses istinbat bla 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 arkanul ihsan yang ketiga tadi Uh, perbahasa ini jelas arahan Quran Sunnah berkaitan dengan akhlak, jaga hati, membuat sifat mazmumah, risto sifat mahmudah. Uh, wajib untuk kita belajar tu. Uh, takkanlah tak wajib eh. Uh, wajib untuk kita belajar akhlak-akhlak yang mulia uh, dan seumpamanya dan menjadi seorang yang uh, bertasawuh dengan tasawuh Rasulullah SAW lah. begitu uh, kalau bahasa hari ini eh. Uh, Adapun yang kita duduk berlawan hari ini, dia panggil tasawuf falsafi. Tuan-tuan kena faham ya tasawuf ni memang ulama kemudian Taftazani dan seumpamanya memang membazirkan antara tasawuf akhlaki dengan tasawuf falsafi. Memang ada dua. Ha? Jadi yang dinamakan tasawuf akhlaki ni memang tasawuf yang kalau tuan-tuan baca buku Hamka tasawuf moden itu ah ni tasawuf akhlaki tentang me, tentang un, tentang dia apa dia bincang bincang untuk buat sifat mahmudah sifat ah, uh, bincang mahmudah pula sifat mazmum bahan posmum tu jaga hati, jaga mata, jaga mulut, jaga telinga. Atau sebagaimana dalam buku Syekh Abdul Qadir, kitab Syekh Abdul Qadir bin Abdul Talib Al-Mandili rahimahullah. Iaitu penawar bagi hati. Cukup baik yang kita sebut. Telah disyarahkan oleh guru kami. Fadilatu Syed Dato' Dr. Abdul Basid Abdul Rahman Hafizahullah Ta'ala. Dan telah dia terbitkan dengan nota kaki yang panjang lebar. Dia telah tahkik, dia telah takhrish hadis-hadis di dalamnya dengan penuh sekali istimewa. Walaupun ada orang tak suka, orang tak gembira, tapi buku itu tetap laku sampai sekarang. Dan saya ingat sebagai orang yang duk kutuk dia, yang duk tuduh dia wahabi apa semua tu, duk guna buku tu untuk mengajar. <laughs> Sebab bagaimana saya duk bagi pada kawan-kawan yang tak berapa suka pada dia pun, saya duk guna mengajar juga tu. Ah ha, ni kata kelakar orang ni. Hmm? Ini tak kena bareng. Nah. Ha, benda molek. Apabila Dr. Basit buat begitu kepada Muniatul Musalli Syedat Fatani kita ada. Itu bukan satu bentuk penghinaan. Itu bukan satu bentuk penama penghinaan ke nak, tuduh bahawa mereka buat. Tidak. Itu satu nilai tambah. Bahkan kemudian bila kita duduk mengaji kita apa nama? penama penawar bagi hati ataupun Muniatul Musalli ataupun anak kunci syurga dengan hasil tahqiq dan takhrish Terkiri uh, hadis dengan tahkik uh, Nakalan nukil, nukulat Nukilan nukilan Dalam kitab tersebut Yang telah dilontakakikan nilai tambah oleh Sebenarnya itu ada nilai tambah Bukannya duk, duk duk, duk, duk hina Dr. Masih tak kata pun oh, Syedat Pertani mengaku Sebab banyak hadis palsu lagi tak dia Tak ada tuan-tuan Tapi golongan-golongan tradisional tu payah oh, Dia kata nak buat-buat lain lah Dia yang asli Dia tak faham Di belah negara Arab ni Takhrih, tahkid, tahzib Biasa, ikhtisar Uh, eh, apa nama Ihya eh, Ulumuddin tu macam-macam ada syarah Muqtada Az-Zabidi syarah mari pula Ibnu Qudamah Maqdisi uh, mukhtasarkan sebelum itu Ibnu Ibnu Qayyim uh, Al-Imam jauzi rahimahullah ikhtisarkan mari Ibnu Qudamah kecil lagi jadi satu satu kitab mari pula siapa dia Said Hawa buat lagi satu uh, Jamaluddin Al-Qasimi pun buat juga mari pula Prof Ibrahim kecilkan lagi nak sesuai untuk digunakan di surau masjid antulah hebatnya kita eh ya ulumuddin mari yang nama uh, ibn, guru kepada ibn hajar asqalani rahimahullah eh kepada dia zainuddin al-iraqi takhrij semua hadis dalam kitab tersebut Atu semua khidmat kepada eh ya ulumuddin kepada imam ghazali rahimahullah bukannya duk hina duk caci maki tu tapi mereka faham oh ini satu bentuk penghinaan ini satu bentuk ah, kita kata tak kena tak kena tu kena belajar lagi lah kena masuk sebab tu kita tak kata siapa-siapa tuan-tuan. memang sistem pondok sebagaimana guru kami Dr. Zahardi Abdul Rahman kata sistem pondok ada kelebihan dia dan ada kekurangannya. Sebagaimana sistem universiti pun ada kelebihan diajar teori, kerangka, ambil data, analisis kita ni buat perbandingan begitu gini tapi kadang-kadang terlepas. Hafah-hafah ha, benda-benda -ha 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 benda-benda ringkas pun kadang-kadang terlepas kita tengok balik. Tapi pondok pula Uh, tradisi menghafal luar biasa Hafal tu, hafal ni, hafal ni Tapi hafal semata hafal jadi taklik buta Betul salah tak kira uh, Sanak ni suhaif ke tidak, hadis ni tidak Asal adalah lagi betul belaka pun tak betul juga Jadi kena gabung Maka saya tengok tokoh-tokoh yang berjaya menggabungkan dua disiplin aliran ni Memang mantap sungguh eh? Memang menjadi tokoh yang benar-benar Apatah lagi mereka pula kemudian uh, Contohnya degree di negara Arab Master di uh, Barat, balik buat PhD Malaysia Ataupun master di Malaysia, PhD, uh, apa nama, di, uh, uh, degree Malaysia Master di Jordan, PhD di UK uh, Dia boleh gabung, semua disiplin itu memang jadi orang yang luar biasa lah. eh? Maksudnya dia kuasai disiplin pengajar pondok dengan baik Dan juga memahami bagaimana Barat memandang dan menghasilkan ilmu-ilmu baru Daripada data-data turaf yang begitu luar biasa eh jadi itu menariknya okey kita dah uh, sejam dah ni mungkin saya boleh berhenti sini saya pergi sikit lagi kita berhenti dan buka kepada floor lah untuk mungkin ada apa-apa pandangan cadangan perbincangan dan apa semua baik tasawuf ni uh, na'am uh, ustaz batu bashir tokoh yang tak asli betul mana asri ni tuan-tuan saya cerita ya eh? mana asri ni mungkin semua orang dah dengar dah tahu Sebagai uh, sebagian besarnya memang dia ni besar dengan mengaji di pondok uh, tak, tak tak salah sebenarnya bila dia besar umur berapa tahun tu dia mengaji dengan ayah dia dulu masuk sekolah kebangsaan biasa dan kemudian dia pergi India dulu untuk hafal Quran bahkan masa dia pergi tu dengan umur berapa tahun tu apa 10 tahun lagi ya untuk kali pertama dia pergi dan masuk surat khabar masa tu uh, ayah dia sanggup hantar dia yang masih muda tu pergi sana uh, Sampai umur dia tak akhir balik lagi duduk hafal uh, Quran sana tu. Sampai kan dia duk di cerita dia boleh masuk rumah maulana-maulana dan macam mau angkat dia. Tak ada aurat maksudnya dia tu kecil lagi tak ke Bali. 7-8 tahun lah kok ya. masa tu. Ha, menarik lah cerita maulana luar biasa lah. Lepas habis hafal Quran balik, ha, mengaji di pondok, masuk pondok pasir tumbuh apa semua. Bahkan maulana kata dia menguasai ilmu-ilmu nahu, soroh, uh, aruk, bayan apa semua. Masuk belajar di pondok. Bukan belajar di Pakistan, di India. Lepas tu dia pergi pula kali kedua untuk fasihkan Quran. Dia apa semua itu begini. Ha, kali kedua tu. Kemudian balik. Ha, balik tu, uh, balik tu. Kemudian baru masuk pondok. Mengaji di pondok apa semua begini. Disebabkan penguasaan dia orang ni orang sekedik. Dia cerita sendiri pada anak ya. Anak pergi rumah lama dah. Lima, lima dan tujuh tahun lepas. Dia cerita untuk guru ni saya sungguh lah ke dia Harapan lah. Dia anggap sebagai bakar pelapih lah. Tiba-tiba ha, dia pun kata nak pergi balik uh, belajar, nak pergi India. Ha? Eh? eh, nak pergi, eh, India, dia pergi India dulu, baru pergi Pakistan. Nak pergi ambil Dauratul Hadis. Ha, tu baru dia pergi ambil Dauratul Hadis. Ha, nak. Bila balik uh, pergi Dauratul Hadis, balik. Bila balik tu, uh, bila balik, uh, Tok Guru apa semua gembira lah, minta dia mari mengajar di pondok apa semua tu gini. Uh, Tiba-tiba, memang nak pergi dah. Dan dia kata memang niatnya kalau masuk pondok tu banyaklah benda dia nak islah dan terjadikan. Tak, dia tahulah benda-benda yang tak betul semua dia tak betul lah. tapi tiba-tiba Tok Guru tak jadi. Aa, tak bagi tahu kata ha, tak jadilah maksudnya aa, tak jadi jemput dia untuk jadi guru dalam pondok tersebut apa semua. Sebab ada cerita dah bahawa dia ni ngaji sana aa, duduk bawa duduk bawa pemikiran-pemikiran yang tak sama dengan hok dia ngaji masa duk pondok dulu. Itu ha, tu sebab sedikit ha, cerita malam asli eh. ya. Yang saya ingat dah siapa kalau tak betul kena betulkan eh. Uh, itu riwayat yang saya dengan sendiri daripada secara umum lah. Eh? Dan yang lebih menarik, tokoh yang saya kaji dan telah tulis iaitu Profesor Dr. Abdul Fattah Harun Ibrahim uh, sebagai penutup malam ini. Eh? Saya jumpa dia dua kali sepanjang hidup ni. Uh, dia, masa dia hidup, masa tu dia telah pencet dan uzur. Dia nak sangat terbit buku-buku dia banyak manuskrip-manuskrip dia yang belum diterbitkan kerana kajiannya sangat khusus berkaitan yoga berkaitan dengan ESQ. Memang siap dah buku tu, dia tunggu nak terbit. Bahkan ada buku macam-macam. Ha, mungkin anak dia ada simpan lagi sekarang dan yang telah diterbitkan yang diterbitkan semula luar biasa. Memang luar biasa eh. Jadi apa yang berlaku adalah bila kita baca biografi, dia sempat kami sempat bantu dia terbitkan autobiografi dia. Restu ibuku. Tapi ia hanya dicetak sekitar 100 naskah dan saya sendiri dapat satu naskah saja untuk simpanan bacaan dan rujukan saya. Dan siapa nak baca mengenai Profesor Dr. Fatah Harun sikit sebanyak rangkuman eh, dalam 30 muka surat saya tulis dalam satu buku baru terbit oleh UM Press. Ada bab dalam buku pemikiran Rabbul Fatah Harun dalam uh, menentang faham yang bertentangan dengan ahli sunnah wal jamaah. Saya bertajuk begitu. Iyalah, di golongan tu nak marah, marahlah. <laughs> Eh, yang penting saya menulis dengan menukilkan daripada sumber yang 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 masadil asliyahlah lah daripada sumber yang asal tulisan almarhum Prof. Dr. Fatah Fattah Harun eh. Baik, Prof. Fatah Harun ni dia besar. Tuk dia dengan tuk dia belah ayah belah mak orang hebat. Uh, tuk Ringkas cerita hidup susah. Mak ayah dia bercerah. Dia hidup susah. Mak dia mati. Dia pun hidup tak tentu hala. Ayah dia kahwin lain. Gitu-gini ringkas ceritanya dia ni memang dia, cuma dia istimewa sejak kecil ni dia minat dia minat belajar. Tak macam mana memang mengaji dia pandai masa kecil dah jadi imam dah. Itu jadi kebanggaan untuk datuk dia lah. Keluarga-keluarga uh, keluarga, keluarga, Tok Nenek itu lah. Ya. Tu, keluarga Tok Nenek orang, orang alim, orang, orang soleh lah. Jadi uh, kemudian dia pun pergi ke umur berapa telah dihantar ke pondok di Pasir Mas. Masuk pondok Pasir Mas tu tak ada lama. Ayah dia mari ambil tak macam mana. Tak lama lah. Sebab masa duduk mengaji dia kata pakai pakaian tu ada selah je. Itulah baju tidur, itulah baju. Memang teruk, memang sedih sungguh lah. Ayah dia pun seraga untuk cari rezeki dia pun. Jadi dia kata macam mana susah dia. Ayah dia mari ambil, duduk, sebentar. Dan kemudian kali kedua dia sambung belajar. Itu pun atas ihsan seorang makcik dia. Dia masuk di pondok. Uh, uh, kalau siapa tahu sekarang ni. Uh, sekolah Falahiyah tu asalnya pondok. Madrasah Falahiyah. Ah ha, dia belajar situ. Pasir Pekan. Pasir Pekan tu kampus saya. Dekat rumah saya lah tu. Ha, pasal bukan falahiyah. Masuk duduk situ, masa belajar situlah pun miskin juga. Pakaian compan camping, selai dua je kain. Memang dahsyatlah saya baca tu menitik yang mata tuan. Memang tak boleh bayar Kita ni rasa susah dah dulu kan. Tapi dia ni sampai tahap memang duduk seorang-seorang tak ada bantuan keuangan. Duduk ehsan orang duduk bagi makan minum sekali sehari je. Pakaian dia tu pun selah. Selah je kain di badan. Baju tak ada. Antara sebab dia tak boleh ikhlas jangan tak boleh solat. Sebab baju tu selah basah apa semua. Allahu Akbar kata. Luar biasa. Jadi, ringkas ceritanya, masa duduk sekolah tu lah, dia mula terdedah dengan Pengajar bahasa Arab, Nahu, Suaraf, apa semua, bercakap, Arab-Arab yang asas. Dan nama dia asalnya Harun saja. Abdul Fattah tu, kerana guru dia, dia sebut nama, saya tak ingat, telah tulis pada buku dia, uh, uh, Fatahallahu Alik. Uh, salah satu latihan yang dia buat, dan dia macam, Baguh lah, boleh buat benda tu, dia faham. Maka guru dia tulis Fatahallahu alaika Maka dia pun macam terkesima dengan kalimah Fatahallahu alaik Dan bermula sejak hari itu Dia tambah depan nama dia Abdul Fatah Harun Nama sebenarnya uh, Ibrahim nama ayah dia <laughs> Dan dalam IC dia kemudian itu uh, Sampai dia matilah Nama Abdul Fatah itu Memang lekat dengan nama dia Dan dia letak sendiri nama tu eh? Ayah dia letak nama Harun saja. <laughs> anu istimewa eh. Kemudian ayah dia pun uh, ada uh, ayah dia ambil balik lagu mana begitu begini uh, dan kali ketiga dan ini paling lama selepas dia keluar daripada uh, madrasah uh, madrasah Falahiyah Pasir pekan dia masuk ke pondok Bunuk Payung. Yang mana pondok Bunuk Payung ketika itu tok guru dia itu adalah murid kepada Tok Kenali. Dan dia duduk di pondok Bunuk Payung tu selama lima tahun dan ketika itulah segala ilmu pondok segala kitab pondok memang dia mengaji habis. Jadi nak kata Prof. Abdul Fatah Harun ni buka aliran pondok, tak mengaji kitab kuning, ay jangan tuan-tuan. Ay jangan. Eh, dia selesai lima tahun ni agak boleh ik lah kalau dulu ya. Ha, kalau degree tu habis degree dah lima tahun tu. Nah, baik lima tahun. Habis di situ, dia pun dah dah berumur sikit masa dewasa, Niak lah nak kerja, nak cari, nak keluar. Yang ketiga itu tah macam mana dia terdengar ada orang kata ada kerja di Singapura. Dia pun tumpang kereta, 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 lori hantar barang ke atas suat kambar Begitulah. Pum, dia pergi ke Singapura. Pergi, pergi ke Singapura dengan tak kena orang, tak kena siapa. <laughs> dasyat. Memang dasyat kita dia. Luar biasa. Ya, eh, rikas dikasih ceritanya lagi. Uh, bila duduk Singapura tu, duduk Singapura lah dia kena Pak Sako. Apa, dia kena apa nama, Maria Hetro, apa nama uh, ni, apa nama yang, yang itu tu. Yang bergaduh pasal nak masuk Islam balik apa semua tu. Maria tu ada uh, Natrah Natrah dia kenal masa itulah kawan dengan suami Natrahnya dengan Burhanuddin Hilmi ketika itu dengan siapa lagi ramai orang-orang besar dalam sejarah uh, tanah Melayu Ahmad uh, Profesor Dr Ahmad Ibrahim apa semua dia kenal masa duduk di Singapura tu dia pergi duduk dia pergi duduk di masjid dia di masjid tu dia duduk mengaji apa semua jadi orang perlu tengok dia ada semua maka ada orang bagi peluang untuk kerja apa semua itu begini dan dia kerja di MPH ada uh, MPS ke kedai buku apa ya begitu dan uh, ringkas ceritanya lagi dia pun uh, daripada situ dia selalu duduk masjid di Singapura tu uh, dia pun dibenarkan untuk masuk ke madrasah Al-Junaidi disebabkan dia ni dah alim dah mengaji pondok bahasa Arab apa semua arq bayang balaruh apa semua setel belaka bila ada ujian kemasukan ke madrasah Al-Junaidi maka dia boleh masuk terus lompat ke kelas 4 ni hebatnya ha. Prof Fatharul Ibrahim. Dan daripada situ dia sekolah hanya 2 tahun dan graduate kelas tinggi dan daripada situ ramai orang pergi di Mesir, dia tak ada duit tak tahu nak pergi lagu mana pergi Mesir apa semua dan dia telah ikut jemaah tabligh di India. Masuk sampai ke India, dia terus pergi ke Lucknow Nadwatul Ulama. Ha, ringkas cerita lagi, orang sana test dia tanya dia ilmu begitu begini nahung sorah begitu begini lepas dia pun diterima masuk ke Anah uh, Datul Ulama uh, Laknau. Duduk situ tak sampai setahun, ada wakil Mesir datang. Uh, wakil daripada Yunus Al-Azhar datang ke Lucknow, Anah Datul Ulama, nah datul Ulama tu. Dan mereka telah berjumpa, bersembah, begitu begini, bertanyakan peluang untuk sama mengaji ke Azhar. Ringkas cerita, kawan tu pun kagum lah. Muka dia ni geti belakang dah. Eh? Begitu begini, begitu begini. Dan dia pun bagi tazkiah untuk masuk ke Azhar dan uh, prof masa tu pergi jumpa dengan duta Ghazali Ibrahim Ghazali Basri ke Ghazali Ibrahim ya tu apa nama Menteri Luar yang jatuh helikopter tu masa tu dia jadi duta uh, Malaysia di India dan prof jumpa Tok Guruni Aziz pada masa itulah pada sambut kemerdekaan di di India tu ada sekali masa tu Tok Wu telah jadi senior <laughs> luar biasa cerita dia eh? jumpa bahan Hilmi apa semua tu gini jadinya daripada situ dia telah pergi ke Mesir Uh, dapatlah dana daripada Kelantan Adalah beasiswa lagu mana Dia mengejah lagu mana Dapatlah dia pergi ke Mesir Mengaji di Mesir total 7 tahun 6 bulan Berapa hari dia kata Jadi the best student of all The best student Nombor satu daripada seluruh pelajar-pelajar Azhar Dan orang yang bagi anugerah pada dia adalah Anwar Sadat Menteri Perdana Menteri Ataupun Presiden Mesir pada ketika itu The best student Pada di Mesir itulah Ramai dia jumpa Tokoh-tokoh besar negara yang pergi ke Mesir, semua dia jumpa begitu-begitu. Balik, maka dia tu khidmat di Kolej Islam Kelang, yang kemudian dia upgrade menjadi UKM, Fakulti Pengajian Islam sekarang. Dan kemudian ketika dah mengaj mengajar berapa lama di situ, dia pun diberi peluang untuk sambung Master dan PhD. Dan sambung Master PhD di USA, eh? di Amerika Syarikat. Bila pergi ke sana, bidang yang dia ambil adalah Doctor of Divinity, Falsafah Kristian. Bayangkan daripada pondok, duduk di Azhar dalam bidang usul nafal falsafah. Kemudian pergi ke, apa nama, pergi ke, dia ambil juga uh, CJ Syaraf Ulia dalam bidang pendidikan di uh, Azhar masa itu. Dan kemudian dia pergi ke, uh, dia pergi ke mana? Dia pergi ke USS, USA, uh, UCLA ya, eh, UCLA. Uh, dan ambil bidang Doctor of Divinity iaitu doktor dalam bidang uh, divinity iaitu falsafah Christianity. Ha, sebab itulah bila dia balik, dia kata yang duk ada lah kita kita Melayu ni, duk mengaji sifat dua, apa nama, duk mengaji apa nama, Nur Muhammad, Wahdatul Ujub, Martabat Tujuh. Ni benda falsafah yang mari daripada zaman Plato, Aristotle, Neoplatonism lagi. Sebab dia mengaji falsafah. Jadi orang kita duk anggap tu ilmu tinggi. Ilmu hikmah, ilmu uh, ilmu mistik, ilmu ni, ilmu ni. Padahal duk ambil falsafah daripada Yunani kuno. Ha, di sinilah bila Ustaz Nodroh mari, dia jadi macam puzzle tu bertakut tuan-tuan. Kenapa di alam Melayu, Islamnya tidak based on Quran dan Sunnah. Tidak banyak terjemahan hadis, karya-karya hadis, tradisi, riwayat hadis dan seumpamanya tafsir Quran tak banyak. Kenapa? Kerana kita terperangkap dengan tradisi yang sama dengan India sebelum zaman Syah Waliullah iaitu tentang falsafah-falsafah. Duk bincang tentang kebatinan, duk bincang tentang makrifat, Duk bincang tentang nak jadi tok wali, duk bincang tentang nak terbang sana, terbang sini. Sehingga terabai qala Allah wa qala Rasulullah sallallahu alaihi Saya berhenti situ supaya tidak terlalu panjang. Kita dah 10.30 setengah. Eh? Jadi ada sebarang persoalan ke apa, apa semua boleh eh, ni. Dan kalau tidak ada kita berhenti di sini lah insyaAllah ya. Eh? Okey saya stop dulu. Saya print screen. Okey dah tak. Saya stop. Okey ada siapa-siapa nak ni tak? Lah? sepuluh setengah ni ada yang dah keluar tu lewat sikit dah. Eh? Saya nak tanya sikit Ustaz. So, yang Ustaz Ustaz. Sila. Patah. Saya nak tanya berapa uh, tulisan-tulisan apa kata tulisan uh, ceramah kuliah-kuliah yang disampaikan oleh uh, Al-Fadir masa masa berusaha ni ua uh, Otomak Asri Al-Zainabidin daripada dulu dia orang tak Uh, bukukan contoh macam dia syarahkan dia ada salihi yang terbaru bulu gol barang saya minatlah selain pada Mawlana Asri dia lah orang kedua saya minat sebab cara dia syarah habis tu memang start lah uh, Doktor Dr. Mazah, Dr. Maza, Maza, maksudnya? Mufti Perilik? Ah, uh, Dr. Mazhar. hmm. Uh, pertamanya ini saya pernah usulkan dan saya sangat uh, antara orang yang sedang terfikir benda yang uh, Ustaz Bashir uh, persoalkan itulah Uh, tapi uh, tuan badan sendiri pun tak berapa ada tak berapa ada kecenderungan yang kuat ke arah itu ya. Mungkin dia pun dah terlalu sibuk apa semua. Dia pun nak menulis pun tak denda apa semua. Tapi nasib baiklah zaman muda dia banyak menulis dan kita banyak dapat kesedaran dan semangat daripada tulisan-tulisan dia zaman muda ya. <laughs> Saya memang duk baca tulisan dia lah ada kita sangat anti lah dia juga apa benda dia ni ni tu cakap tu Orang ni tak betul orang ni tak betul tapi bila saya mula sebab tak puas hati tu saya mula baca tulisan dia kolom dia tu minda minda mufti dalam setiap hari Sabtu Ahad dalam apa nama mingguan, mingguan Malaysia masa tu ya baca punya baca punya baca eh macam betul ni <laughs> eh macam betul tak ayah nak kata tak betul macam ni Lama-lama lah lama, lama, lama kita membaca, okay? kita buat perbandingan belah sana, belah sini. Jadi ada pun uh, proses untuk membukukan segala syarah dia apa semua tu. Semua tim lah. Macam di Indonesia sekarang, sangat berjaya. Uh, Dr. Firanda. Uh, Dr. Firanda Adirja. Eh? ada tim. Saya yakin bukan Dr. Firanda tulis sendiri tu. Uh, macam Dr. Apa nama, Datuk Dr. Dr. Tans, apa namanya, Datuk Seri Dr. Zulkifli Mamat Al-Bakri Hafizullahullah Yang banyak-banyak buku yang dia tulis Bukan dia tulis tu Tapi tim dia tulis Berdasarkan fikrah dia Dia suruh, dia tentukan bahan Dia tunjuk gini-gini Yang tolong tulis tim dia ha, Maka jadi banyak Dan benda ini sebenarnya tradisi yang biasa Dalam tradisi syarah hadis Ataupun tradisi di India Dia panggil Imla Maulana syarah Ada anak murid tulis Siap syarah sahih Bukhari Siap ditak sahih Bukhari Itu biasa Ha, jadi dalam konteks mana asli, dia tu tulis sendiri. Ada juga sebahagian anak-anak murid dia tolong tulis, tulis. Balik. Adalah juga. Tapi Dr. Mazhar ni ha, memang tak ada tim ataupun dapat kebenaran daripada dia. Paling tidak benda tu perlu dapat kebenaran daripada dia. Kalau dia benarkan, kemudian ada pula dana yang agak kukuh, ha, boleh jadi. Ha, Wallahualam kita doakanlah supaya satu masa dia sendiri pun rasa nak suruh benda tu, dan uh, dalam masa yang sama, uh, dana tu insyaAllah dia ramai. Banyak je sumber yang boleh dicari tu. Dan ada tim yang benar-benar committed untuk melahirkan karya beliau tu. Wallahualam. a'lam. Uh, Ustaz Rashid. Masih? That's for saya lah. Okay, ada lagi tak? Apa-apa kalau tak ada, kita beransur dulu lah. Uh, sebab Malaysia ada satu kelas lagi, kelas baru ya. Iaitu kaitan dengan uh, 41, 51 kisah uh, sahih daripada hadis sahih rakyat ajaib tu. Eh, itu pun menarik juga untuk di untuk dibahaskan panjang lebar. Insyaallah pada malam esok. Okay kalau dah apa pes?